Jom belajar Estonia. Topik hari ini, Aksi Memasak. Ette valmistada. Sediakan. Süüa tegema. Masak. Lõikama. Potong. Hakkima. Cincang. Viilutama. Hiris. Koorima. Kupas. Pesema. Basuh. Loputama. Bilas. Kuivatama. Keringkan. Keetma. Rebus. Praadima. Goreng. Küpsetama. Bakar. Grillima. Panggang. Aurutama. Kukus. Segama. Kacau. Kokku segama. Campur. Valama. Tuang. Lisama. Tambah. Soojendama. Panaskan. Jahutama. Sejukkan. Serveerima. Hidangkan. Maitsma. Rasa. Maitsestama. Perasakan. Nõrutama. Toskan. Katma. Tutup. Hakkima. Serveerima. Jahutama. Nak ingat perkataan ini dengan lebih mantap? Buka FlashcardsLuna.com dan berlatih set ini serta set bertema lain secara percuma. Pautan ada di ruangan deskripsi.